Sebelum saya menjemput Ali Muhammad seterusnya untuk bucak, saya nak betulkan bahawa perkara yang telah terjadi sebelum kita berhenti tadi, iaitu berkenaan dengan isu yang telah pun dibawa dan dibahaskan tadi berkenaan dengan isu membenarkan Ahli Parlimen Sungai Petani membawa isu ke Kamar Khas tadi. Saya perhatikan bahawa memang Arau tak ada di sini, tapi because ini live, I think it's only fair untuk saya sebutkan di sini. Yes, Arau telah pun memasukkan usul di bawah 81. 18.1, Arau telah pun masukkan satu usul pada 10 Oktober, hari Selasa, pukul 3.45 petang. Dan yang kedua, hari Rabu, 11 Oktober pada 11 Oktober jam 5.34 petang. Tapi usul yang Arau bawa bukan isu padi. Usul yang Arau bawa ialah isu penyalahgunaan kuasa kaki tangan awam kanan dalam kempen politik. Dan yang keduanya, isu kekurangan tenaga kerja tempatan dalam bidang kejuruterawatan dan sektor kedai gunting rambut. Jadi tidak sangkut paut dengan isu padi yang disorok. Jadi saya kira apa yang Arau bangkitkan bahawa saya tidak berlaku adil, tidak memberikan peluang dia berucap, salah. Jadi saya menerima cacian cukup banyak dari media yang saya tidak berlaku adil pada Arau dan seolah-olah saya memberikan laluan kepada Sungai Petani dan ditambah teruk lagi dengan pendang kata anak bapa. Jadi saya harap tolonglah ya. You want to play game among you. Don't get speaker involved. Once you get speaker involved, susah jadinya. So, you play politics, play. I don't mind. But don't get speaker involved. Because I have all the bukti. You might have your say, but I have my way. Untuk itu, saya ucap banyak terima kasih kepada orang yang telah pun faham keadaan sebenarnya. Namun pun itu, saya haraplah ini berhenti di sinilah ya. Saya tidak dilantik, let me repeat, saya tidak dilantik oleh mana-mana parti. Saya dipilih di bawah perlembagaan. Jadi untuk itu, oleh kerana saya dipilih, mana parlimen lah yang telah memilih saya. If you don't like me, put a motion. Put a motion, that's all. Saya cukup terasa, hari ini saya cukup terasa. Because that insinuation cut me deep. Because that's why I think, saya cukup lah, cukup benar. Saya minta supaya pergantungan 2 jam itu tidak mencukupi. Tak he apa. Must be taught a lesson supaya tidak membuat pernyataan itu. Timbalan Speaker telah membuat keputusan. Sidang, please. Jutong. Timbalan Speaker dah buat keputusan.